Assalamualaikum, selamat datang ke channel tutorial ringkas. Video kali ini saya akan berkongsi satu software editing video untuk PC yang saya rasa cukup simple, cukup best dan cukup menarik untuk digunakan, terutama untuk beginner yang baru nak belajar edit video. Kalau korang nak tahu software apa, sila tengok video ni sampai habis. Sebelum tu, jangan lupa klik butang subscribe untuk mengetahui tip dan tutorial yang ringkas dan padu dalam channel ini. Ok, let's go. Ok, untuk korang yang masih lagi tercari-cari software yang mudah dan simple untuk edit video dan tak nak kepala serabut dengan fitur-fitur yang complicated, korang boleh try guna software editing video shortcut. Software editing video ni merupakan software yang saya rasa paling simple dan best pernah saya guna setakat ni lah. Ok, apa yang best sangat tentang software ini selain mudah untuk kita guna? Software ini best sebab percuma dan tak ada watermark. Mana nak dapat geng software percuma dengan tak ada watermark? Susah nak jumpa sekarang ni. Kalau kita tengok, software yang free banyak yang ada watermark. Tak pun fitur-fitur dia terhad. Kalau kita nak fitur-fitur yang padu, kena beli. So, untuk beginner yang baru belajar nak edit-edit video, try lah guna shortcut ni. Sebab software ni simple dan mudah nak guna. Senang nak ingat cara-cara atau step-step nak guna shortcut ni. Bukan apa, kadang-kadang software-software lain ni dia terlalu complicated sangat nak guna. Lepas tu banyak sangat fitur-fitur yang kalau nak guna banyak dia punya step. Kita sampai kadang-kadang fed up bila buat tak jadi, betul tak? Sebenarnya kan, bukan kita tak boleh guna tau software-software lain, boleh je guna. Tapi kalau kita nak guna, kena ambil masa lah nak belajar sebab complicated. Terlalu banyak sangat step nak kena ingat. Untuk yang dah biasa guna mungkin senang, tapi untuk beginner atau yang baru nak belajar edit video agak memeningkan lah. Tapi kan, kalau korang sanggup duduk berjam-jam depan laptop, istiqomah belajar, tak ada masalah. Korang guna je, tak ada masalah. Tapi untuk yang baru nak belajar edit video atau yang edit video tu sekali-sekala je, bolehlah cuba guna shortcut ni. Insyaallah tak memeningkan kepala korang. Nanti dah terror sikit, bolehlah upgrade ke software-software lain macam Adobe ke, DaVinci ke atau Filmora, ikut suka korang. Ok, walaupun software ni tak adalah power sangat macam software-software lain yang boleh letak efek yang power-power, yang canggih-canggih, tapi dia ada juga tahu fitur-fitur yang biasa ada kat software-software lain. Setakat yang asas-asas tu semua ada. Contohnya, kalau korang nak letak tulisan ke, nak letak butang subscribe ke, nak letak lagu ke, atau nak letak gambar dalam video ke, InsyaAllah semua boleh. Sebenarnya kan banyak lagi fitur-fitur best yang ada kat shortcut ni, tinggal kita nak explore je. Kalau korang nak download software ni, boleh pergi dekat shotcut.org atau korang klik je dekat description. Saya ada sediakan link dia dekat description. Ok, bila korang dah pergi dekat website dia, korang klik dekat click to download. Lepas tu tengok dekat site 1 atau dekat site 2, nampak kan ada tulis window installer kan? Korang boleh klik kat mana-mana window installer tu. Lepas dah klik tu, tunggu sampai habis download. Siap download, install je macam biasa. Sekejap je, tak lama pun. Macam ni lah rupa dia shortcut ni. Simple kan? Interface dia cukup simple kalau nak bandingkan dengan software-software lain. Tak adalah serabut kepala nak edit video. Kalau setakat nak edit video yang simple-simple, bolehlah guna software ni. Kalau korang nak edit yang gempak-gempak, letak efek yang power-power, bolehlah cari software lain. Lagi satu kan, kelebihan shortcut ni dia ringan, tak berat. So possibility untuk dia hang masa kita edit amat rendah. Rasa nak empas je laptop kan. Kalau dah edit cun-cun sekali hang. Lagi teruk apa yang kita edit tu hilang. Betul tak? Ok, sekian saja video kali ini. Next time saya akan ajar macam mana kita nak guna shortcut ni untuk edit video.
Semoga apa yang saya kongsikan memberi manfaat kepada korang semua. Assalamualaikum dan terima kasih.